Pelbagai bantuan dan sumbangan bernilai RM400,000 disalurkan menerusi misi bantuan pasca banjir secara berperingkat di tiga buah negeri bermula hari ini. Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam APM, Datuk Roslan Wahab berkata, usaha itu bagi meringankan beban mangsa banjir ketika negara sedang mendepani pandemik COVID-19. Jelasnya, misi tersebut membawa 100 unit mesin basuh, 4,000 pasang pakaian baharu serta bantuan kewangan hasil tajaan syarikat dan sumbangan orang ramai. 6 buah trak digerakkan hari ini ke Johor, manakala bantuan di Pahang dan Kelantan akan disalurkan selepas mendapat kebenaran daripada pihak kerajaan negeri. Akan tetap berbincang dengan state juga sebab keadaan sekarang ini agak kes-kes meningkat kan, jadi setengah negeri pun tidak membenarkan pergerakan masuk. Tapi kita akan ada kelulusan baru kita masuklah, tak ada kelulusan kita tak pergi. Pagi tadi, beliau menyempurnakan pelepasan jentera muatan besar APM dengan kerjasama Dewan Perniagaan Melayu Malaysia dan Persatuan Pengguna Islam Malaysia di Kuala Lumpur. Banjir di Pahang, Johor, Kelantan dan Terengganu baru-baru ini memaksa ribuan penduduk dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Pahang paling terkesan apabila menyaksikan kira-kira 26,000 penduduk berpindah ke PPS di 10 daerah terjejas.